Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Fauzan dalam PDP Ceramah Maya. Hari ini saya akan mengajar subjek matematik tahun 4. Ya. Topik yang akan saya sampaikan ialah topik perpuluhan. Okay, tapi sebelum itu saya minta murid-murid semua sediakan buku teks matematik tahun 4 sebagai rujukan. Alat tulis dan juga buku latihan petak untuk catatan dan latihan nanti ya. Okay, saya sebelum itu saya minta kita semua imbas semula ya. Kamu imbas semula perkara-perkara yang telah kamu pelajari dalam mata pelajaran matematik. Perkara asas yang telah kamu kenali dalam mata pelajaran matematik ini ialah nombor ya. Okay, jadi okay, nombor ada kaitan dengan angka, nilai tempat, nilai digit serta bilangan. Hari ini saya akan mengajar topik perpuluhan ya, salah satu daripada kategori nombor ya. Jadi mari belajar konsep nombor perpuluhan. Saya akan ajar kamu konsep nombor perpuluhan. Okey. Okey, seterusnya kita tengok slide seterusnya lagi ya. Okey, saya telah menyediakan jadual ya. Ini jadual apa? Kita tengok. Okey, jadual ni ialah kategori nombor. Kategori nombor yang telah kamu pelajari sejak kamu tadika lagi ya. Apakah kategori nombor yang telah kita pelajari? Okey, tengok yang pertama sekali. Nombor bulat. Okey, nombor bulat. Apakah nombor bulat? Nombor ialah nombor, seberang nombor iaitu yang tidak ada diiringi atau tidak ada nombor perpuluhan, pecahan ataupun baki di sebaliknya. Okey, contohnya ialah, okey, seterusnya. Pecahan wajah. Nombor bulat, kemudian seterus nombor lain ialah pecahan wajah. Apakah dia pecahan wajah? Pecahan wajah ialah di bahagian atas disebut angka dan di bawahnya ialah penyebut. Jadi pecahan wajah ni angka lebih kecil daripada penyebut. Seterusnya, pecahan tak wajar. Pecahan tak wajar berlawanan dengan pecahan wajar. Ya. Okay, pecahan tak wajar ialah angka sama atau lebih daripada penyebut. Nombor seterusnya ialah nombor bercampur. Nombor bercampur ialah nombor pecahan disertakan dengan nombor bulat. Okey. Lagi sekali kita belajar nombor perpuluhan. Inilah nombor perpuluhan topik yang kita belajar. Okay, nombor bulat. Apa yang dikatakan nombor bulat? Tengok-tengok. Nombor satu. Satu nombor saja. Nombor satu. Ada di sebelahnya titik perpuluhan, pecahan atau baki ya. Satu nombor saja. Tapi satu nombor ni ialah hanya satu nombor di kategori itu lagi iaitu satu digit. Hanya ada satu saja nombor. Contoh nombor bulat kedua ialah 18. Di sini ada dua nombor. Nombor 1 dan nombor 8. Dua angka, 1 dan 8. Ini ialah nombor yang mengandungi dua digit. Dua digit ada dua nilai tempat. 8 nilai tempat besar dan 1 ialah nilai tempat 10. Okay, itu nombor bulat yang ada dua digit. Ya. Okay. Seterusnya, ada tiga angka. Bunyinya ialah 174. Tiga digit. Empat tempat besar. Tujuh nilai tempat 10 dan satu nilai tempat 100. Sebenarnya ada empat digit. Empat angka. Bunyinya ialah 1036. Apakah nilai tempat bagi 100?
ratus ialah sifar, ya, sifar ni tempat ratus. Satu ni ialah tempat ribu. Dan seterusnya kita balik kepada pecahan wajah. Saya katakan tadi, nombor angka dia lebih kecil daripada penyebut. Satu per dua. Satu per dua. Di mana garisan warna merah jambu ialah, kita sebutnya ialah per. Ataupun kita boleh juga sebut satu bahagi dua. Ataupun satu daripada dua. Satu per dua. Kedua, empat daripada tujuh. Empat per tujuh. Ketiga, 15/26. Tengok nombor atas lebih kecil. Angka lebih kecil daripada penyebut. Dan akhir sekali, 324/410. Angka lebih kecil. Kita tengok pula pecahan tak wajar. Pecahan tak wajar ialah angka adalah lebih besar daripada penyebut. Nilai per angka. 6. Lebih besar daripada 4. 6/4. Seterusnya 57/36. 406/240. 3000/1000. Lebih lebih kecil ya. Jadi kita nak menggunakan tak wajar. Okey, nombor bercampur. Ini ialah nombor bulat. Nombor bulat sama dengan ni lah. Nombor bulat. Tapi kalau nombor bercampur, dicampurkan dengan pecahan. 9/5/7. Nombor 2 jadi 18/6. Okey. 55 nombor bulat. Pecahan dia 14/20. 70 nombor bulat. Pecahannya ialah 30/60. Okey, seterusnya akhir sekali ialah nombor perpuluhan. Sebelah kiri ni ialah nilai tempat sah. Sama seperti kemula. Jadi sah, puluh, ratus, ribu. Tapi ini ada sah saja. Diletak sebelah kanan ialah titik perpuluhan. Dan sebelah titik perpuluhan jika ada nombor, nombor 8 contohnya ialah nilai tempat bagi 1/10. Sorry, per 10 ya. Ini ialah nilai tempat per 10. Jadi sebutan ialah sifar perpuluhan 8. 1/24. Ni ada dua nilai tempat. Dua ni ialah tempat per 10. Empat ialah tempat per 100. Manakala satu ialah tempat sah. Nilai tempat sah. Kemudian 30/1. Okay. Hanya ada satu nilai tempat, iaitu tempat apa tadi? Tempat per 10. Titik perpuluhan. Ini sifat ialah nilai tempat sah dan tiga ialah nilai tempat puluh. Begitu juga 67/3. Tiga ialah tempat per 10. Ini titik perpuluhan. Ini ialah tujuh ialah tempat sah dan enam ialah puluh. Seterusnya, slide seterusnya mengenang nombor perpuluhan. Nilai tempat perpuluhan. Nak mengenal nilai, mengenal nombor nilai tempatnya. Lalu kita belajar nilai tempat nombor bulat ialah 10, 100, 1000 dan seterusnya. Ini nilai tempat perpuluhan bila bagaimana dan kita tengok nombornya. Satu tempat per 10. Satu tempat per 10. Maksudnya yang pertama ialah tempat per 10. Tempat per 10 ialah bahagi 10. Nombornya ialah contohnya sifar perpuluhan sifar. Jadi ada sifar, nombor bulat, perpuluhan dan nilai tempat. Sorry, ini bukan nombor bulat. Ini ialah nilai tempat sah, perpuluhan dan nilai tempat per 10. Ini ialah tempat per 10. Yang kedua, tempat per 100. Nilai tempat per 100 bahagi 100. Nombornya ialah sifar perpuluhan sifar. Ada dua dua angka selepas dua nilai tempat selepas titik perpuluhan. Tempat per 10, tempat per 100. Tiga,
tempat per seribu bahagi seribu. Sifar ada tiga, jadi sifar, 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 sifar. Ini kita mengenal nombor perpuluhan, nilai tempat perpuluhan dan nombornya. Ada tiga nilai tempat yang saya ajarkan di sini. Ada lagi yang sebenarnya, ada lagi sini yang tempat belajar setelah ini dulu, okey. Seterusnya. Okay, apakah nombor perpuluhan? Nombor perpuluhan ialah nombor yang mempunyai titik perpuluhan pada nombor tersebut. Contoh, sifar perpuluhan 6. Sifar perpuluhan 6, ada titik dia 14.26, 1.517. Titik perpuluhan ini disebut sebagai perpuluhan selepas menyebut nombor bulat. Bulat ini 14.26. Contoh, 14.26. Okey, nombor di sebelah kiri adalah nombor bulat dan dibaca seperti biasa iaitu 14. 14. Nombor bulat 14. Okey, itu dia 14. Manakala nombor di sebelah kanan selepas titik perpuluhan adalah nombor perpuluhan dan dibaca satu persatu iaitu 26. Jadi kita sebut nombor ini ialah 26. Yang ini tadi kita sebut 14. Kemudian perpuluhan 26. Jadi nombor 14.26 ialah nombor perpuluhan. Bukan lagi sebagai nombor bulat. Nombor bulat ini hanyalah 14 sahaja. Bila dah ada titik perpuluhan, dua, ada nombor 11 lagi, dia jadi nombor perpuluhan. Ya. Okay. Nombor perpuluhan disebut sebagai 14.26. Ini bukan lagi 14, ini bukan lagi nombor bulat, dia dah ada perpuluhan. Jadi nombor dia ialah 14.26. Konsep nombor perpuluhan. Seterusnya, tengok nilai tempat per 10. Okey, saya telah menyediakan jadual. Kita lihat nilai bagaimana ataupun apakah nilai tempat per 10. Okey, kita tengok dulu tempat per 10 ya. Okay, nombor pecahan. Per 10. Penyebut dia ialah 10. Okay, tadi ada beberapa kereta semua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kereta ya. Jadi 10 kereta yang berwarna adalah 1 kereta. Jadi angka ni berapa? Angka ni ialah 1. Jadi ini ialah pecahan 1 per 10. Okey. Apakah nombor yang dihasilkan? Bukannya. Okey. Nombor perpuluhannya ialah sifar perpuluhan 1. Jadi kita tengok bagaimana boleh dibentuk sifar perpuluhan 1 ini. Okey, kita tengok bagaimana nombor perpuluhan dibentuk. Bagaimana kita nak menjadikan 1 per 10 ini kepada 0 perpuluhan 1. Okey, nombor pecahan per 10. 1 per 10 sama dengan 1 bahagi 10. Okey, 1 per 10 ialah 1 bahagi 10 ya. Sama dengan 1 bahagi 10.
kita tengok cara kita nak menghasilkan nombor perpuluhan daripada pecahan 1 per 10. Cara pertama, bahagi dalam bentuk lazim seperti biasa, 1 di dalam bahagian dalam, 10 bahagian luar. Okey. Mula 1 bagi 10. Bolehlah. Boleh ke tidak? 1 dan nak bagi 10. 1 lebih kecil daripada 10 kan? Tentu tidak boleh kan? Jadi kalau tak boleh, mula kita letak kosong dulu lah. Sebab tak boleh bagi. Sifar. Sifar di bagian atas ni. Sifar darab 10. Berapa? Sifar darab 10 ialah sifar. Jadinya tindakan yang sama lah. Seperti biasa kan? Kalau bagi bentuk lazim, kita tolakkan 1 tolak sifar. Jawapannya ialah 1. 1 bahagi 10 juga tidak boleh. Macam mana nak buat? Adakah kita letakkan sifar juga di sini? Yeah. Sebelum kita letak sifar, kita letakkan titik perpuluhan terlebih dahulu sebelah kanan 1. Juga di sebelah atas, sebelah kanan, titik perpuluhan. Jangan lupa letak titik perpuluhan. Selepas tu baru kita letak angka sifar. Dan di sini, nombor ni ialah menjadi 10 lah. Kita titikkan sifar ni, apa kita keluar seperti biasa, sifar turunkan sebelah 1. Dan nombor ni 10. 10 bagi dengan 10. Berapa? 1. Ya. 1 darab 10 akan dapat hasil 10. Jadi, kita tolakkan ni. 10 darab 10 ialah sifar. Okey. Cara pertama tu tadi. Cara kedua. Oh, kita tengok langkah-langkah cara kedua. Pertama, tuliskan nombor. Nombor apa nak ditulis? Iaitu nombor 1 yang kita bahagikan dengan 10 ni. Nombor 1. 1. Dan kamu perlu ingat, ni saya ingat kamu, setiap nombor sebelah kanan ni kita letak adalah titik perpuluhan. Ya. 2. Letakkan titik perpuluhan di sebelah kanan nombor. 1. Sebelah kanan ni kita letak titik perpuluhan. 3. Gerakkan titik perpuluhan satu langkah ke kiri ya. Satu langkah ke kiri. Perpuluhan ni kita langkahkan ke kiri. Sebab dia ada satu sifar ni. Per sepuluh ada satu sifar. Ni sebab bahagi. Bahagi kita kena langkah ke kiri. Satu kali. Okay. Langkahkan ke kiri. Lepas tu, tuliskan angka kosong sebelah kiri. Kosong sebelah kiri. Jadi, sama dengan sifar perpuluhan satu. Okey, begitulah ni bagaimana membentuk 1 ke 10 kepada bentuk perpuluhan. 1 ke 10 sama dengan sifar perpuluhan satu.